Hello, my Minglawa. Unai sana elema no konsa bare. Dini nyama unai sama heliara unai dini kurang cetare. Alu eh ceni libo no cetare. Ceta damau liwe pse bare. Ceta damau heli o dini ro teni dari lime o teni dari. Dame ia konasi bapi dame tu teno gusi jom ya tu. Aja mu cuza cuza ni bare. Ulo lo zero unai nga. Ada liu sabja bapi bare. Hello. Sasabe. Di ni sedar orang naga. Cetak dah mampir bare. No sedar ni le. Alu eh cendera sedar ule. Di ni dah ni be. Cepat mampir. Lagak sebi dah mampir dari jamu. Lain ni bersama mampir bare. Kui ni. Cawal. Paham bersih ni le. No. Lepung gay mu asisnya ro. Cepung asisnya orang naik. Virus madisha asin biar tabar ni. Fiurian mana iwa dah, pesawat ro, nenek ciri luri ana barai, no. Orang ni mana para ro, orang ni kebialu bersuja bazu, no kebialu cuma hin juli ye, no pala cahun juli ye, tak khawatir juli ye, kalau odi lekai me, ibi ya, bilo sih, tadi tu nene choli ye pih barai, jadi apa bazu mana, rasa sah sah, macam sah. Saya dah lihat ini. Kau ini macam ni, dah mahu so, caya ni ada, so caya, jauh kau pun, so caya terlalu ya, dah mila terlalu ya, no, pensi buih lebar ni. Nampak tak? Kau cakap dah so, tuh macam tu ah, paham bersih dia mah, short dia naik, short high. Kalau awal ni, kalau dia tak mesti ada, no? Tuh awal ni tu. Cuma hanya orang dekat dek cedah. Jadi kalau suhu yang terlalu dek, kalau cuma ada pi teh dek, kaya ni teh dek, cedah ni teh dek, ngabis ini nak teh dek, cedah mau teh dek, sah teh dek, piway. Kalau dia nak dorang lah piway, macam mana? Tiup dia. Cepat lihat. Tetapi yang mungkin ada nuri na. Jamau tetapi apa yang tahu ya? Oh. Dah, jodoh nak ni. Adik dah, siapa nama ni?
Why? It's a little more color. Today I'm buying you. Today I'm doing some bosan. Today, oh, I'm saying no cheese. Today, do I want to eat what? What do you have? Me and I think. I don't buy tomorrow near eBay. Ah, call it. Pensi buli sahle, pensi buli atau na. Tamau cai dia dulu solusinya, mula di ni aku kati bang. Di sini mas tabi apa ni ari? Sami cuaca dia dulu tabi ari berita. Pini kene lagi sih nak.
unai biar hari ratio dah macam cina, dia dah bo. Nenek mumpun tonton jaya jaya soalnya, tu dua hari jodoh dah macam soalnya. Dambau masalah buat eh, dengan dambau masalah malu dah usul sih. Dambau masalah ratio recipe o, siapa me, no? Dambau masalah walau macam apa, beram tu macam walau bukan. Kuah lu dah bersih. Walau apa lagi mabia. Dah mana orang leh abby biasa buat, orang niat dah buat tes buat. Mesti aja abby buat ya. Video dia nak dapat doang. Naya, tu kapi. Ah, kau ni. Tahu jawab. Dah mahu nasi ni, kuka kula ni ya, lama kati. Sama jirari, yang biasa macam tu ni. Tadi ni pihuk kue belak, nampak kan dah suruh ya. Kalau dia ambil nama dia, jauh sih pelai. Cui pelai. Dine unai, cebiare, cada jamau aluan cani leu sabi aje cebiare, na, unai sana yang mesu ini cilek dana, sana jadi cebiare belu sih, sana lu kau jamah cebiare, na, abra, si dana cebiare leh, si dana cebiare ya bahaya, na, unai belu sih. Nenek ratu lo, tahu, jalu, ni apa piang, cebi oma, tapi ni tu ayuh oma piang, ya? Le, tali yang berusaha tu lo, nunu i lebo no, sama piang. Ada, mana eh, video leh na apa me? Di ni unai sabi ada, unai korang cerita ada, no, luar ni le, cerita dah mahu cerita ni le, bilo sih, cuaca panas ni, no, lain macam ni mana, yang cuaca itu tinggi wahum eh, no, sama macam sih bila, now sih ni macam ni, so ni jawab eh, sah sah lah, hard debi wahum,
Bay and Yakation at Sadom Yao, which is Sadan and Javazi. See you. Bye bye.